Tindakan sempoi masatada Ishii nyanyi lagu kebangsaan Thailand jadi perhatian. Tular aksi ketua jurulatih Thailand, masatada Ishii sedang nyanyi lagu kebangsaan Thailand jadi perhatian peminat. Perkara itu dikongsikan oleh wartawan daripada Thailand, terlau ketika aksi perlawanan kelayakan Piala Dunia pusingan kedua menentang Korea Selatan. Beberapa komentar daripada penyokong Thailand turut dilihat sangat teruja dan berbangga dengan jurulatih kelahiran Jepun ini kerana berusaha untuk menyanyikan lagu kebangsaan dengan penuh makna. Namun, Thailand tewas 0-3 ke atas Korea Selatan di Stadium Raja Mangala. Ketika ini, Thailand menduduki tangga ke-4 dalam kumpulan C mengumpul 4 mata di belakang Korea Selatan dan China PR.